Untuk fokus PRU di Perlis, kita ikuti laporan disediakan wartawan Sophie Shamsuddin. Antara yang menjadi tumpuan di Parlimen Padang Besar ialah kerusi DUN N01 titik tinggi apabila 6 calon bersaing di DUN tersebut termasuk Datuk Zahidi Zainul Abidin yang turut sama bertanding kerusi Parlimen atas tiket bebas. Manakala DUN N03 Cuping, persaingan tiga penjuru melibatkan penyandangnya daripada BN, Asmaizah Ahmad, bakal ditandingi dua lagi calon iaitu Saad Seman, PN dan Natawood Singh, PH. Di Parlimen Kangar, iaitu DUN N06 Bintong, Menteri Besar Perlis yang juga penyandang kerusi Datuk Seri Azlan Man akan berdepan persaingan 6 penjuru melibatkan calon pejuang, warisan, PHPN dan bebas. Di Kangar juga bakal menyaksikan dua beradik yang bertanding di dua kerusi DUN berbeza iaitu mewakili PN Asrul Imran Abdul Jalil di DUN N10 Kayang dan PKR Asrul Nizam Abdul Jalil DUN N07 Sanah. Selain itu, di Parlimen Arau seramai 25 orang calon bertanding di 5 kerusi DUN dan 1 kerusi Parlimen. Di DUN N11 Pauh, pertembungan 4 penjuru dijangka sengit apabila kesemua calon yang bertanding merupakan calon muka baru selepas penyandang kerusi itu berpindah ke N13 Gua Sanji yang merupakan salah satu kubu kuat PAS. PKR pula meletakkan kepercayaan kepada calon lepasan Universiti Malaysia Perlis yang berusia 23 tahun di N12 Tambun Tulang bakal memberi saingan kepada 3 lagi calon termasuk bekas penyandangnya Datuk Ismail Kasim. Manakala Pengerusi Perikatan Nasional Perlis Muhammad Syukri Ramli yang mewakili PAS akan mempertahankan kerusi DUN N15 Salang melawan 3 lagi pencabar dari BN, PH dan Amanah. Secara keseluruhannya, PRU kali ini dijangka bakal membawa satu perubahan besar dalam politik Perlis. Sophie Shamsuddin, Berita RTM, yang sahih di RTM.